Hai, assalamualaikum. Saya Akizuki Fli Gaming. So untuk video kali ni kita nak main game Roblox bukan Plop. Akhir nak main game Poppy Playtime. Poppy, hantu Poppy yang sebelum ni, yang hagi-wagi tu, korang tahu tak? Kalau tahu, cuba komen dekat bawah. Jadi yang baru masuk, jangan lupa tu like video ni, subscribe, turn on notification. Ting. Tak nak buang masa, jom kita main game. Chapter 1 ada, Chapter 2 ada, Chapter 3 pun ada. So Akhir nak main chapter 1 dululah. Okay, kita akan buat banyak video daripada chapter 1, chapter 2 sampai chapter 3. Bismillahirrahmanirrahim. So yang pertama sekali, hey, saya nak main sekali, boleh tak? Assalamualaikum. Dia tak bagi kita main sekali lah. Tak apalah, Akhir main seorang sebab Akhir ada banyak Robux. Eh, hai, awak nak main dengan saya ke? Awak sanggup ke? Awak takut? Tak berani? Tak berani. Awak berani ke nak main? Akhir takut. So lagi 5 saat kita dengan orang Roblox bukan plop-plop ni akan main game Poppy Playtime. So chapter 1. Okay, pada suatu hari, Akhir Zulkifli, everyone thinks that stuff disappeared 10 years ago. Okay, so 10 tahun yang lepas ada pekerja hilang, tahu tak? Tahu, dia angguk-angguk. So, kita nak pergi mana ni? Okay, kita pergi ambil barang ke apa? Lepas tu, ada kaset. Boleh. Dia pasang kaset. Okay, baguslah. Pandailah awak. Mana awak tahu? Pandai betul. Lepas kita pasang, tolaklah ke dalam. Okay, mana hantu dia? Ni Poppy dia. Kita boleh lompat kan? Boleh lompat lah. Okay, nak masuk sini tak boleh lagi. So, apa yang kita perlu lakukan? Okay, macam tak ada apa benda. You need a wrench to break this. Kita kena pecahkan benda ni. Guna kayu ke, guna penukul ke kan? Jomlah ikut saya. Kita pergi kat bahagian security. Nak? Kita pergi bahagian security. Dekat sini dia kata staff only. Pekerja sahaja. Tapi tak ada nombor dia. Macam mana kita nak dapat nombor dia? Nombor 9? 99. Enter. Tak boleh. Okey. Dia mana? Yang lelaki tadi tu mana? Adakah dia kena makan dengan Poppy? Ya Allah. Ke dia dah teruskan perjalanan dia? Tak ada juga. Dia hilang. Macam mana dia boleh hilang ni? Tolong. Tolong saya. Waiting room. Bilik menunggu. Kita nak tunggu apa lagi? Dia tak ada apa pun. Adakah dia sudah keluar dari game ini? Dia tinggalkan Akhir sorang-sorang ke? Tapi dekat sini ada nama dia lagi. Ni dia. Hai. Mana dia dapat? Dia dapat mesin dekat mana? Dia dapat mesin. Okey, jom. Kita ikut je lah dia. Tembak tu, tembak. Tembak atas. Tarapapam. Okey, jom. Dia tolong Akhir lah. Terima kasih. Depan tu ada Poppy. Alah. Poppy Playtime. So, ni lah hagi-wagi dia. Okay. Dia ada kunci. Dia pegang kunci. Macam mana kita nak angkat kunci? Awak ada barang. Angkat kunci tu. Angkat kunci. Dia pergi kaki. Kenapa? Dia ada kunci. Dia dah angkat kunci. So, kita boleh masuk. Akhir ikut. Akhir tak payah main pun. Akhir ikut je dia. Senang. Lepas tu, dia pergi kat bahagian elektrik. Buka lah. Tarik. Cari barang. Ni dia tarik pakai benda ni lah. Dia guna benda tu. Bagus. Biar semua kerja dia buat ya. Nak saya tolak kak? Okay, saya tolak tu. Lepas tu, Dia ada mesin lah. Akhir tak ada mesin. Tapi dia tengah tolong Akhir lah. Okay, dia kata apa yang kita kena buat? Kita kena be kind to others. Jadi baik dengan semua orang. Mana dia? Okay. Dia macam boleh pecahkan tempat ni. Nampak? Dia macam nak pecah je kan? Jomlah. Akhir sesama pula tiba-tiba. Minta maaf lah ya. Sesama. Tak boleh buat apa kan? Okay. So, lelaki ni, dia tengah tolong Akhir cari jalan keluar. Ni ada. Tekan. Kecekit. Okay, dah hijau. Lagi satu. Pandai. Tiba-tiba. Dah okay kan? So, pintu sebelah mesti dah terbuka. Betul tak? Tak ada pintu. Dia tu tak ada pintu lah. Habis nak buat apa ni? Adakah kita boleh pecahkan benda ni? Akhir rasa kita kena patah balik. Benda dah tekan kan? So kita buka balik. Masuk balik dekat sini. Poppy dia pergi mana? Tadi Poppy dia besar dekat sini. Kan?
Eh, Poppy, oh Poppy, di mana engkau Poppy? Weh, dia hilang tiba-tiba. Eh, yang budak ni ke mana pula hilangnya? Oh, budak. Oh, budak kecil. Sini tak boleh masuk. Ya Allah, ditinggalkan Akil ke? La ilaha illallah. Dia hilang masalahnya. Tiba-tiba dia hilang dekat tengah-tengah ni. Patut dia ada kat tengah tau. Macam mana dia boleh hilang? Where are you? Oh, where are you? Okay, Akil kena hati-hati ni. Sebab Akil pun takut ni tiba-tiba Akil terperangkap ke. Tak ada, tak ada. Sini tak boleh masuk. Dia pergi mana budak ni? Oh, dia masuk sini ke? Make a friend. Kita nak buat kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, rasanya ni tempat yang betul. Eh, gelapnya tempat dia. Boleh jalan ke ni? Oh, tu member kat depan. Akil boleh jalan ke? Okay, jalan je lah. So, dia dekat sini. Ada barang-barang kat sini. Oi, budak. Tunggulah saya. Dia nak nak buat apa sebenarnya ni? Okay, budak ni tolong mainkan game ni. Oh, bagus-bagus. Find the 4 batteries. Okay, kita kena cari bateri. Jom cari bateri. Jom kita cari bateri. Okay, ni bateri. Bukan. Itu bukan bateri. Mana kita nak cari bateri eh? Kita tolonglah dia cari bateri. Sini bateri. Tak ada bateri. Rasanya dia dah ambil lah bateri banyak-banyak. Rasanya lah. Tapi ke mana si Poppy tu menghilang? Okay, interact. Oh, kena ambil ni. Oh, ni lah dia punya bateri. Bateri hijau, kuning, merah ada kat bawah. So, nak ambil merah dengan biru. Mana? Ah, ni, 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 ni. Ni, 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 ni. Macam mana nak angkat? Eh, dia je ada mesin tu. Kenapa kita ada mesin nak angkat? Sesebel pula akhir ni. Eh, budak. Angkatlah. Kenapa dia melompat-lompat? Oh, ni, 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 ni. Angkat. Ni, ini dia punya bateri. Oi. Oi, budak. Ni lah bateri dia satu. Tolonglah saya. Okay, dia dah angkat tu. Tapi kenapa kita tak boleh angkat bateri semua bendanya? Kan dia tekan barang ke? Ha, tak ada juga. Eh, budak ni. Oh, kita boleh tekan ni ke? Nino, Nino, Nino. Dia tak ada apa pun. Jomlah kita naik ke atas. Tapi dia nak angkat macam tak boleh lah. Ya Allah. Aku nak bersin pula. Sesemalah saya. Tak jadi. Ya Allah, kita sesema dah korang. Kita nak menunggu budak ni angkat. Okey, budak ni tolong. Pasang sini. Sini, sini, pasang. Okey, letak. Letak. Okey. Sudah. Okey, jom. Dah buka dah. Aki yang telah letak bateri eh. Jom, kita terjun di bawah. Mana, mana budak tu? Eh, budak. Ya, yeah, kau. Oh, okey. Hey, kau YouTuber ke? Ya, yeah, kita lah YouTuber. Angguk, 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 angguk. Ah. Lepas tu, tekan ni. Okey, dah tekan. Oh, dia kena laki lah. Bagus, bagus, bagus. So, jalan. Lari. Eh. Oh. Oh, oh. Kita dekat mana pula ni? Okey. Sekarang kita dekat tempat ni. Mesin dia. Wih, saya jalan dulu. Okay, lepas tu masuk dekat dalam lubang. Wih, masuk mesin. Alamak, kita sekat. Okay, eh, tolong. Saya tersekat. Okay, kita keluar dekat tepi sini. Oh, boleh tersekat je dekat situ. So, dia tekan dekat sini. Place toy here. Kita kena letak mainan dekat sini. No power. Sekarang tak ada kuasa. Apa yang kita perlu lakukan? Ha? Pergi klinik ke? Sebab sesama? Okay. Budak ni pandai lah. Budak ni pandai. Akin nak pergi naik atas kejap. Kita tengok ada apa di atas ya. Jom, jom, jom. Kita naik atas. Mana tahu ada mainan ke untuk kita letak. Betul tak? Okay, kita naik atas. Mari, mari, mari. Okay, ada button dekat situ. Kita boleh tekan. Ada button warna merah. Adakah Poppy akan marah kita nanti? Entahlah nak. Okay, tekan. Interact. Ah, pandai Akil. Akil pun ada function je. Okay,
Dah interact. Lepas tu, apa yang jadi? Terjun ke? Ada apa di bawah? Tekan, tekan, power. Tekan. On. Lepas tu, kita masuk mesin. Tak boleh juga. Dah. Oh, dia letak mainan. Oh, ada mainan kereta kat sini. Lepas tu, eh, kamu nak pergi mana? Kita kena lawan orang jahat ke apa ni? Eh, dia ke belakang kenapa ni? Bismillahirrahmanirrahim. Masuk. Allah! Allahu Akbar! Besarnya kau! Tolong, tolong. Eh, budak tu lari mana? Alamak. Aki nak lari mana ni? Tolong! Lari. Ya Allah. Lari! Run! It's Hagi Wagi! Ya Allah, Hagi Wagi kejar kita. Tiba-tiba terkejut Aki. Dia keluar macam tu aja. Lari dia cepat. Dia kejar kita ke? Dia kejar lagi tu. Cepat. Oh, ya Allah. Aki dekat mana pula ni? Masuk. Jalan. Terkejun. Allah! Tergulik! Kita jatuh. Dekat mana ni? Jalan je lah. Yang penting kita selamat. Tapi tempatnya gelap sangat ni. Ya Allah, tolonglah saya. Janganlah tunggu Hagi-Wagi tu. Oi, budak, jalan. Dia tunggu Hagi-Wagi ke? Aki takut ni. Dah lah sesama ni. Janganlah tunggu. Dia nak tunggu juga ke budak ni? Aki tinggalkan je lah dia. Aki nak hidup. Bye-bye, budak. Bye. Run. Mari kita lari. No, stop. Boleh ke jalan sini? Boleh. Jom. Alamak, pintu dah terkunci. Oi, ingatkah Hagi-Wagi? Lari. Alamak. Alhamdulillah, ya Allah. Cepat. Orang dah lah sesama ni. Lari. Ya Allah, kenapa lah kau kejar kita macam ni? Budak, cepat lari, budak, oi. Okey, kita dah nak keluar dah ni. Ini apa ni? Oh, ni patung ni. Hai. Tekan patung ni. Okey, ambil patung. Patung? Itu patung Poppy kan? Patung Poppy. Chapter 1. Poppy Playtime. Berakhir di sini. Dah. Oh, dah menang dah. Win. Yeah, kita menang. Yeah, kita menang. Oh, dah habis dah. Aki main game ni lah. Poppy yang pertama. Ni dah. Hagi-Wagi. Okeylah, jadi terima kasih semua tengok video kita kali ni. Yeay. Korang nak tak Aki main yang chapter 2 pula? Chapter 3 pun ada. Kalau nak, komen dekat bawah nak. Nanti Akil akan main. Jadi terima kasih semua. Macam biasa, jangan lupa like video ni. Subscribe, turn on notification. Ting. And kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Sesama. Bye.